Tidak menyedari menjadi mangsa gangguan seksual menyebabkan ramai mangsa tidak mengambil tindakan lanjut termasuk membuat aduan. Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Datuk Seri Nancy Shukri berkata, kementerian menyedari ada banyak kes gangguan seksual yang tidak dilaporkan kepada pihak berkuasa walaupun jumlah kes sebenar adalah lebih tinggi daripada yang dilaporkan. Menurutnya, kementerian mengambil tindakan serius bagi menangani isu gangguan seksual dengan menggubal Akta Anti Gangguan Seksual 2022 kurungan Akta 840 agar dapat membantu mangsa tampil melaporkan kejadian supaya tindakan sewajarnya dapat diambil selain remedi dapat diberikan kepada mangsa. Beliau berkata demikian ketika berucap merasmikan program Jeraya Wara Kasih KPWKM at Advokasi Anti Gangguan Seksual Negeri Perak di Hotel Kaswariana at Meru di Ipoh hari ini, di mana turut hadir Exco Pembangunan Wanita, Keluarga Kebajikan Masyarakat, Koperasi dan Pembangunan Usahawan Negeri Salbiah Mohamed. Perak adalah negeri ke-11 Jeraya Wara Kasih KPWKM at Advokasi Anti Gangguan Seksual diadakan sejak 6 Julai lalu. Nancy berkata sepanjang 10 siri program Jeraya Wara Kasih KPWKM at Advokasi Anti Gangguan Seksual yang dibuat di 10 negeri sebelum ini yang bermula 6 Julai hingga 2 Oktober lalu. Terdapat penambahan ketara bilangan mangsa gangguan seksual dari kalangan lelaki dan ini sekaligus menampakkan hasil positif pelaksanaan program advokasi terbabit. Dah kita ada lelaki, ada 36 orang wanita ada 124. Kalau keseluruhan dia, keseluruhan semua ni, semua negeri yang telah adakan program ini, 706 buah total case untuk lelaki perempuan lah. Tapi tadi untuk kita, dan negeri Sabah misalnya, lelaki 24, perempuan ada 92. Kita ada Terengganu, kita ada Pahang, kita ada 9 lelaki, 33 wanita. Dan Melaka kita ada 24 lelaki, 7 wanita. Negeri Sembilan, 10 lelaki, 7 wanita. Selangor kita ada 13 lelaki dan 29 wanita. Sarawak 5 lelaki, 40 orang, 14 perempuan dan 14 macam-macam. Sekarang saya dah tahu, ada penambahan, ada penambahan.